المصنف الله تعالى الظهر والمؤازرة ونفعنا به وبعلوم. Dan God, jangan suka campur urusan orang lain. Hai saudaraku, awas, anda dari mencampuri urusan orang lain. Sama sekali tiada kena mengena dengan. Jangan juga suka memperbanyak sumpah dengan nama Allah. Bahkan jangan bersumpah melainkan dalam keperluan sedang anda benar pula. Jagalah dirimu dari berkata dusta pada semua bicaramu. Kerana berdusta itu bertentangan dengan keimanan. Juga jauhi dirimu dari mengumpat, membawa mulut, banyak bergurau. Jauhilah semua kata-kata yang buruk dan tahan lidahmu dari percakapan yang cabul sebagaimana anda menjaganya dari bicara yang tercela. Selalu ingat dahulu sebelum berkata apa-apa, jika baik teruskan dan jika sebaliknya diam. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu kalam ibni Adam alaihi la lahu illa dzikrullah aw amrun bil ma'ruf aw nahyan 'anil munkar. Semua bicara anak Adam dikira atasnya, bukan buatnya, kecuali zikir kepada Allah atau menyuruh berbuat baik dan mencegah daripada mungkar. Berkata Nabi alaihi salam, rahimallahu amran qala khairan rahimallahu imra'an qala khairan faghanima aw sakata an syarrin fasalima. Moga-moga Allah merahmati orang yang berkata baik lalu dia mendapat manfaatnya, atau dia menahan diri dari berkata yang jahat lalu terselamat dari dosanya. Berkata Nabi alaihi salam, innar rajul la yatakallam bil kalimah ma yulqi laha balan yahwi biha ab'ada minas suriyah. Sungguhnya seseorang itu akan berbicara dengan satu kalimah yang buruk yang tidak disengajakan, yang kerananya ia dilunturkan yakni ke dalam neraka lebih jauh dari bintang Suraya. Nah. Allahu alaikum lana wa lakum assalamah minan nar. Nar Allah majid. Adkhil. Hisab. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang nikmat. Firman, naj'al lahu ainain. Kanan lahu. Bukankah kami jadikan untuk batain asyafah ini. Dan ini rapi. Coba bayangkan kalau mulut ada tak nampak cantik. Allah Subhanahu wa taala bagi kepada manusia bukan hanya lisan untuk, namun pandangan pada wajah ini supaya nampak cantik. Lebih lagi wajah ini jadi wajah kalau berhadapan dengan orang-orang berbicara yang akan dipandang adalah. Sebab yang demikian nikmat yang Allah berikan kepada kita adalah nikmat lisan. Mensyukuri nikmat lisan adalah satu kewajiban. Mensyukuri nikmatul lisan adalah satu kewajiban, dan mensyukuri anggota badan, nikmat anggota badan ini adalah satu kewajiban. Dan syukur pada anggota badan ini adalah menggunakan anggota ini di tempat yang apakah arti syukur? Menggunakan nikmat Allah kufur kepada nikmat bila menggunakan anggota ini tempat yang tidak baik, tempat maksiat. Lebih-lebih lagi pada lisan yang mempunyai bahaya yang besar. Qal fil hadis, setiap pagi anggota badan ini bercakap satu yang lain, dengan percakapan itu kepada lisan. Ayatuhal lisan, nahnu fa in istagamta istagamna wa in wajajta wajajna. Lisan, kami ini terus kami terus. Kamu bengkok, kami pun bengkok juga. Karena apa yang ada pada tubuh badan ini tidak dapat diungkapkan kecuali melalui ilmu.
Isi hati, siapa yang tahu? Tak ada yang tahu. Bagaimana orang boleh tahu isi hati? Pecah. Ketika teh boleh kopi rasanya manis atau pahit atau apapun rasanya, bagaimana kita boleh tahu rasanya? Tidak, ungkapkan kecuali rasa sendiri. Kalau orang rasa yang tahu diri, nak bagi tahu orang lain macam mana? Dan bagi. Kalau memandang sesuatu itu cantik atau tidak, untuk memberitahukan, mendengar sesuatu dan apa yang didengar itu akan kepada orang, bagi tahu. Menyentuh sesuatu kasar ke halus, tangan kita menggunakan untuk menyentuh. Macam mana kita nak bagi tahu kepada orang yang kita sentuh halus, kasar? Tahu. Demikian juga kaki, keseluruhan anggota badan ini memerlukan lisan ungkapkan. Oleh sebab itu, wahai lisan, kami ini ikut kamu. Kalau kamu lurus, kami pun lurus. Kalau kamu bengkok, kamu pun juga bengkok. La ilaha illallah. Ada satu orang yang Luqman al-Hakim. Tahu Luqman al-Hakim? Dikatakan Luqman al-Hakim ini asalnya daripada negeri Habasyah. Hidup di zaman Nabi Daud alaihissalam. Dan ketika Nabi Daud melihat kepada Luqman al-Hakim hikmahnya, maka beliau dilantik oleh Nabi Daud menjadi salah seorang yang menerajui pemerintahan Nabi Daud alaihissalam karena hikmah yang ada pada Luqman al-Hakim. Ada 3 orang daripada Habasyah yang hebat. Yang pertama, Bilal ibn Rabah. Yang kedua, An-Najashi. Yang ketiga, siapa? Luqman al-Hakim. Faham tak? Berkulit hitam, tapi hakim. Tak dilihat warna kulitnya. Faham tak? Olehada, kalau fil hadis dikatakan kalau baginda Rasulullah SAW bersabda, kalau Luqman al-Hakim ini salah satu sifatnya yang menyebabkan dia diberi hikmah oleh Allah, walaqad ataina Luqman al-hikmata an yashkur lillah. Kami berikan kepada Luqman hikmah untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa sifatnya Luqman al-Hakim? Di antaranya kathirus samti. Banyak diam. Banyak diam. Tapi diamnya itu diam tafakkur. Bukan diam berkhayal. Ada orang diam berkhayal. Lebih-lebih lagi kalau dia berkhayal yang kosong. Kana kathirus samti. Beliau Luqman al-Hakim banyak diam. Lalu satu hari beliau diperintahkan oleh seseorang. Dia ada bekerja dengan satu orang dahulu. Kemudian diperintahkan oleh tuannya, ini ada kambing, potong kambing ini. Dan bawalah kepada aku bahagian yang boleh dimakan yang paling baik pada seekor kambing. Potong, bawa kepada aku yang paling sedap untuk dimakan. Ya kan, kambing ini kan dagingnya, rusuknya, paha-pahanya, kemudian yalah hatinya, dan banyak yang dapat dimakan pada daging kambing. Coba kalau kita nampak barbecue. Luqman al-Hakim ambil 2 bahagian daripada 1 ekor kambing diberikan kepada majikannya. Yang pertama, lidah. Yang kedua, hati. Lidah kambing dan hati kambing. Maka si majikan pun satu hal, apa benda ini ke depan? Lidah dia semua. Orang biasanya kalau makan daging, kan? Luqman al-Hakim bawa lidah dan juga hati. Esok hari potong lagi 1 kambing. Lalu bawa yang bagian kambing ini yang paling tak baik, yang paling tak sedap. Yang paling tak sedap. Dibawa lidah dan hati juga.
Apa cerita ini? Minta yang paling sedap di bawah lidah dan hati. Minta yang paling tak sedap di bawah lidah dan hati. Apa maksudnya semalam kau bawa benda yang sama, ini pun kau bawa benda yang sama? Kalau wahai tuanku, ini yang paling mendapatkan bahagia kebaikan yang paling banyak, yaitu lidah dan juga hati. Hati baik, seluruh anggota badan baik. Lidah baik, seluruh anggota badan ikut kepada lisan sebagaimana hadis tadi. Sebaliknya, kalau hati tak baik, semua anggota badan pun tak baik, amal pun tak baik, lidah pun tak baik. Faham tom? Jadi yang innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu 'ala al-fuadi dalila. Sesungguhnya hakikat pembicaraan itu ada dalam hati. Tapi lisan ni hanya menjadi laluan saja. Faham tom? Oleh hadza man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah dia berkata yang baik atau diam. Hakadha kana salihin, lebih banyak untuk berdiam karena khawatir untuk menjaga al-lisan. Oleh hadza fil hadis dikatakan orang yang banyak diam salim. Fil hadis Nabi Muhammad sini kan apa? Rahimallahu imra'an qala khairan faghanim aw sakata an syarrin fasalim. Allah merahmati seseorang bila berkata baik maka dia mendapatkan pahala, atau dia diam maka dia pun selamat. yakni diam kalau berkata hal yang tak baik dia akan dosa. Kalau dia diam maka dia terselamat daripada dosa. Terkadang diam pun boleh menjadi sebab mendapatkan pahala dan kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. In kana al-kalamu min fiddah fas-sukutu min adh-dhahab. Kalau boleh dinilai orang bercakap itu sama nilainya dengan perak, orang yang diam sama nilainya dengan emas. Faham dong? Hadza berkenaan dengan bagaimana pentingnya menjaga lisan. Daripada apa kita jaga lisan? Daripada dusta, daripada mengumpat, daripada mengadu domba, daripada memotong pembicaraan orang lain. Pun tak boleh. Orang sedang bercakap kita potong. Majus. Faham dong? Hadza berkenaan dengan menjaga al-lisan. Naam. Ayo gerak. Jangan menuju melainkan ke tempat yang baik saja. Wahai saudaraku, ingat, jangan sampai anda membawa tumit kakimu melainkan ke tempat-tempat yang baik dan yang diperlukan. Dan bila berjalan jangan terlalu cepat. Dan jangan bergaya dalam jalanmu dan jangan menyombong supaya anda tiada jatuh dari pandangan Allah. Jangan marah jika ada orang yang berjalan di hadapanmu. Dan jangan memastikan ada orang yang menjejaki langkahmu dari belakangmu, yakni bodyguard, kerana semua itu adalah dari kelakuan orang yang menyombong diri. Jangan banyak menoleh ketika berjalan dan jangan berhenti di jalanan kerana semata-mata hendak ambil tahu urusan orang lain. Adalah Rasulullah SAW ketika berjalan satu-satu langkahnya seolah-olah sedang turun dari tempat yang tinggi. Jika dipanggil dari belakangnya, beliau berhenti dan tiada menoleh. Pelihara adab-adab ini ketika duduk. Aywa, hadza setelah diingatkan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad bagaimana perlunya menjaga lisan daripada hal-hal yang menyebabkan murka Allah kepadanya, maka dalam hal ini diingatkan untuk kita menjaga kita punya kaki, kemana kita akan pergi. Waghsid fi mashyika waghdud min sautika inna ankaral aswati la sautul hamir. Di antara nasihat Luqman al-Hakim kepada anaknya, waqsid fi mashyika. Waqsid fi mashyika maksudnya sederhana kamu ketika berjalan, jangan sombong, jangan takabur, jangan tunjuk hebat, jangan tunjuk dada. Macam mana orang jalan sederhana? Adakah kalau orang jalan tunduk macam ni ke? Orang jalan tunduk macam ni kalau hatinya sombong sama saja. Faham dong? Terkadang berjalan nampak orang nampak pandangannya
Dari segi zahir, kalau orang berjalan sederhana, tawadhu, ya, jalan seperti itu kita perlukan. Namun pada masa yang sama, hati jangan sombong. Oleh hada, kita berhati-hati daripada berbuat sesuatu daripada luaran nampak elok, namun di dalam perkara yang tak elok, sehingga yang dilihat oleh orang lain, budak tu baiklah. Yang dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala hatinya, dalamannya. So apa makna dilihat oleh orang baik, dinilai oleh orang itu dia orang yang rajin, namun dalam hati dia diketahui oleh Allah sebagai seorang yang tak baik. Apa makna pujian orang kepada dirinya? Faham dong? Wallahi, kalau semua orang ini puji kita sampai ke langit pun juga, kalau orang itu hina di mata Allah, tak akan ada apa manfaatnya pada pujian orang. Kalau orang pun hina, maki kita, kalau kita termasuk orang yang dipuji oleh Allah, tak ada siapa boleh menjatuhkan pun. Faham dong? Oleh hada, carilah apa yang mulia di sisi Allah dan bukan di sisi manusia. Justru kalau kita disanjung oleh manusia, jangan terburu-buru seronok. Kadang-kadang orang itu kalau dipuji dan dia besar kepala, boleh kadang-kadang dia boleh gagal dalam ibadahnya karena besar kepala karena pujian orang. Faham dong? Oleh hada, gal waqzud fi masyika, hendaklah engkau sederhana dalam berjalan. Jangan sombong. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Subhanallah, pertama disifatkan oleh Allah orang ibadur rahman, kriterianya, sifat-sifatnya, yamshun fil ardi haunan, berjalan di atas muka bumi, haunan, tawadhu. Tawadhu itu sifatnya siapa? Sifatnya apa? Adakah sifat kepala tunduk ketika berjalan? Adakah sifat itu kita berjalan meluruskan pandangan hanya ke hadapan sahaja? Adakah itu tawadhu? Itu alamah, tanda, bukan hakikatnya. Tawadhu itu sifatnya hati. Tawadhu itu sifatnya hati. Seperti memberi itu sifatnya tangan, mencium itu sifatnya hidung, bercakap itu sifatnya lisan, melihat itu sifatnya mata, melangkah itu sifatnya kaki. Tawadhu sifatnya hati. Riak sifatnya hati. Zuhud sifatnya hati. Rakus sifatnya hati. Hasad dengki sifatnya hati. Bersih hati sifatnya hati. Dan dalam hal ini ada perbuatan pada anggota badan, ada perbuatan juga pada hati. Yang dipandang oleh Allah adalah apa yang ada di dalam. Walihada, di antara doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ij'al sarirati khairan min alaniyati waj'al alaniyati salihah. Ya Allah, jadikan dalaman aku ini lebih baik daripada luaran, dan jadikan luaran aku pun juga elok dan baik. Tapi yang diminta pertama, dalaman dulu. Faham dong? Wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'alal ardi, berjalan di atas muka bumi, haunan, tawadhu, tidak sombong, tidak takabur, tidak melihat dirinya itu siapa, tidak melihat dirinya berasal daripada mana. Berjalan di atas muka bumi sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab ibadur rahman, hamba yang maha pengasih, berjalan di atas muka bumi haunan. Ada seorang bernama siapa itu? Al-Imam, saya ingat adalah Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir dan juga Al-Habib Tahir bin Husain bin Tahir. Adik-beradik, dua-duanya minal awliya. Ketika berjalan di Hadramaut, di tempat laluan orang ramai, ada seorang tua tanya kepada anaknya, wahai anakku, kamu tahu siapa mereka berdua? Kalau Abdullah bin Husain dan Habib Tahir bin Husain. Siapa mereka berdua? Diberitahu namanya. Kalau siapa mereka berdua? Diberitahu namanya. Dicubit di punya telinga. Ini adalah
orang yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran, wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu, diberitahu oleh ayahnya kepada anaknya, ini orang adalah orang yang hambanya Allah yang tawadhu, yang berjalan tu kalau melihat kepada wajahnya mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Berapa banyak orang berjalan di atas muka bumi ini? Ramai berjalan. Berjalan bukan hanya maksud berjalan kaki, naik kereta, naik bisikal, naik motosikal, naik macam-macam, ada kapal terbang, ada naik train, ya kan? Intinya bukan kepada kaki yang digunakan untuk berjalan, tapi keadaan apa yang ada dalam hati ketika berjalan, naik apapun juga kita. Paham dong? Oleh hada diingatkan di sini agar supaya kita melangkahkan kaki kita itu ke tempat yang baik dan berjalan tidak dalam keadaan sombong dan tidak tergesa-gesa. At-ta'anni minar rahman wal ajalatu minasyaitan. Berlahan-lahan dalam berjalan sifatnya Allah, tergesa-gesa sifatnya syaitan. Dan hendaklah kita melangkahkan kaki kalau keluar, biarlah kita tahu hala tuju kemana kita akan pergi. Jangan sampai keluar tak tahu hala tujunya kemana. Nah. Dan ada seorang sahabat Nabi bernama Abu Dujana. Abu Dujana ini salah seorang yang diberi bendera oleh baginda Rasulullah dalam peperangan Uhud. Maka kata baginda Rasulullah, siapa yang boleh mengambil bendera ini dan menunaikan haknya? Tak ada yang angkat tangan ketika itu kecuali Abu Dujana. Aneh ya Rasulullah, kalau ambil bendera itu, dia ambil kain, diikat dia punya kepala. Nak jihad. Dia maju ke hadapan. Ketika dia maju ke hadapan, dia tunjuk jalan itu di hadapan musuh dengan tunjuk jalan hebat, jalannya orang sombong macam tu. Kata baginda Rasulullah, jalan seperti ini sebetulnya dimurka oleh Allah kecuali dalam suasana perang. Dalam kondisi perang kena tunjuk hebat. Kalau suasana perang tunjuk tawaduk macam tu, musuh lagi berani sama kita. Kena tunjuk gagah. Hanya dalam peperangan. Selain daripada itu kena bertawaduk. Hendaklah wala taqra an yamshi amamak. Jangan kamu merasa tidak selesa kalau ada orang lain berjalan di depan engkau. Dia tak tahu adab kau. Bukankah aku syekh? Bukankah aku guru? Macam mana ni kalil adab? Tak boleh merasa tidak suka kalau ada orang berjalan di hadapannya. Faham dong? Adakah kalau begitu bermakna murid boleh berjalan di hadapan gurunya? Tidak. Murid kena belajar adab untuk berjalan di belakang guru. Namun pada masa yang sama, guru tidak boleh merasa terhina kalau ada murid yang berjalan di hadapannya. Jadi masing-masing ada adabnya. Adab murid berjalan di belakang guru, adab guru tidak boleh merasa terhina kalau ada orang lain yang berada di hadapannya hatta muridnya. Faham dong? Jadi kalau gurunya akan tegur kepada muridnya, hai berjalan di belakang guru. Kalau tujuannya untuk mendidik kepada murid itu supaya beradab ketika berjalan di hadapan berjalan dengan gurunya, boleh tegur karena ingin memberitahu adab. Tapi kalau gurunya merasa, macam mana dia, aku guru. Kalau sudah dia merasa dirinya lebih baik, di sini tidak menepati adab ketika berjalan. Wala takra'u syamak wala tuhibbu an yuta'a bagihum. Dan janganlah kamu suka ada orang yang berjalan di belakang kamu sebagai pengawal. Lalu kalau orang tuan guru ke berjalan, ada orang bawa dia punya beg, ada orang bawa dia punya tongkat, ya kan? Mungkin kalau naik kereta dibukakan dia punya pintu, ya kan? Atau mungkin orang lain yang di-drive-kan pergi. Kalau pergi ke majlis, pergi tepi sana, ya kan? So macam mana?
Dahulu ada sahabat Nabi SAW bernama Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud. Apa tugasnya? Jaga selipar Nabi. Dan kalau jaga selipar Nabi, kalau Nabi masuk ke satu tempat dan buka selipar, seliparnya dijaga. Macam mana dijaga? Tangannya itu dimasukkan ke dalam macam seliparnya. Tahu? Selipar ada lubang itu kan, masuk ke tangannya situ, kanan kiri. Supaya standby. Anytime Nabi keluar, tak perlu cari di mana letak selipar. Dah di tangannya sendiri. Siapa dia? Abdullah bin Mas'ud. Beliau juga yang kalau Nabi masuk, standby untuk ambil seliparnya. Kalau Nabi keluar, standby untuk letakkan seliparnya. Faham dong? Dan kalau Nabi masuk, letakkan tongkat, dia pegang tongkatnya. Kalau Nabi keluar, diserahkan tongkatnya. Private assistant, PA. Adakah ini tak boleh? Macam mana tak boleh ini sahabat buat kepada Nabi SAW? Kalau murid nak layan kepada gurunya seperti itu, sebagai penghormatan adab daripada murid kepada guru, maka dia akan mendapatkan pahala seperti mana khidmatnya para sahabat kepada baginda Rasulullah SAW, yang pada mereka tauladan untuk kita teladani dan kita meniru. Faham dong? Hadza adab. Kalau kita melihat siapa itu Sayyiduna Zaid ibn Thabit bersama dengan Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Zaid bin Thabit kalau ketika pernah diziarahi oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas, kalau naik kendaraannya, naik keledai ke, itu yang pegang kendalinya Abdullah bin Abbas, yang drive lah lebih kurang. Siapa dia? Abdullah bin Abbas. Apa sebabnya? Sebab Zaid bin Thabit gurunya Abdullah bin Abbas. Kata Zaid bin Thabit, hai anak saudara Rasulullah, wahai keluarga Rasulullah, biarkan kendali keledai itu, maksudnya guru itu, tak sedap, sebab ini keluarga Rasulullah, sepupu Rasulullah. Karena hormat kepada Rasulullah, yang ada hubung kait dengan Rasulullah dihormati juga. Maka dia segan karena dilayan oleh keluarganya Rasulullah. Dia pun juga tawadhu. Ini tanda dia sayang kepada Nabi dan orang-orang yang ada hubung kait dengan Nabi. Tinggalkan itu wahai keluarga Rasulullah. Kata Abdullah bin Abbas, demikian kita diperintahkan untuk hormat kepada guru-guru kami. Diteruskan pegang. Zaid bin Thabit pun pada akhirnya tak halang, dia jalankan betul. Yang diperintah, yang dibuat oleh Abdullah bin Abbas itu bukan Zaid yang nak, tapi dia nak tunaikan hak guru. Pada masa yang sama Zaid hormat kepada Abdullah bin Abbas, bukan dia nak. Demikian juga seorang guru bila mana dilayan oleh muridnya, oleh siapa, jangan sekali-kali merasa kalau tak dilayan dia geram. Lah, tak dilayan, layan sendiri. Faham dong? Ini tarbiyah yang diajar oleh para masyayikh, bagaimana kita menghancurkan dalam kita punya hati ini apa? Al-anafah. Anafah itu ego. Itu kena tolak tepi. Jangan merasa sebagai senior ke, sebagai ketua kelas ke, atau sebagai ketua bilik ke, jangan sombong. Faham dong? Hadza berkenaan dengan adab di dalam berjalan bila bersama dengan orang dan ada orang jaga, contohnya tengok orang yang jaga. Adakah kalau kita dijaga oleh orang lain kita merasa syok ketika dijaga? Kalau begitu kita sombong. Tapi kalau kita tak mau, tapi orang jaga untuk tertib, untuk kemudahan, supaya tak dirempuh, supaya tak bermasalah, ini adalah perkara yang baik daripada tak dijaga jadi kacau nanti. Faham dong? Berkenaan dengan kalau berjalan, ada orang berjalan di hadapannya atau perlu untuk dikawal, macam mana adab yang perlu untuk ada baik kepada orang yang dikawal atau sebaliknya, atau orang mengawal.
Wala taksur al-iltifat. Kalau berjalan jangan suka toleh kanan, toleh kiri. Lebih-lebih zaman kita sekarang. Toleh kanan maksiat, toleh kiri maksiat. Fokus ke depan. Faham dong? Dan berusaha untuk kita menjaga pandangan. Menjaga pandangan bukan hanya daripada aurat, tetapi daripada memandang rendah kepada orang yang kita nampak. Oh, ini fulan begini, ini begitu, ini begini. Dah cepat menilai dengan hanya sekedar melihat. Jangan banyak menoleh ke kanan dan ke kiri kalau tidak ada keperluan. Gerak. Pelihara adab-adab ini ketika duduk. Apabila anda duduk, hendaklah menjaga auratmu dan duduk berhadapan dengan kiblat dalam keadaan khusyuk dan tenang. Jangan banyak gelisah dan bergerak dan bangun dari tempat dudukmu. Awas, jangan terlampau banyak bergaruk, meluruskan kaki, sendawa dan menguap di hadapan orang. Jika terpaksa menguap, letak segera tangan kananmu ke atas mulutmu. Jangan banyak ketawa, kerana ketawa itu mematikan hati. Gerak. Kalau boleh, jadikanlah ketawamu itu dengan hanya tersenyum saja. Jangan bangun dari majlismu, melainkan anda baca doa ini. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Maha suci Engkau, wahai Tuhanku, dengan segala kepujianmu, aku bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Engkau. Aku memohon ampunmu dan aku bertaubat kepadamu. Sebab ada berita yang warid daripada Rasulullah SAW bahawa siapa yang mengucapkan seperti itu akan diampunkan dosanya yang berlaku di majlis itu. Aywa, syuf. Sedetail ini diingatkan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad. Bukan hanya bercakap, diberitahu apa patut dicakap, bukan hanya berjalan macam mana adabnya berjalan yang seharusnya ada kepada seorang muslim dan mukmin, sehingga dengan adab-adab ini akan menjadi beza antara sekian ramai orang berjalan di atas muka bumi ini. Mesti ada perbezaan bila yang berjalan di atas muka bumi seorang mukmin. Yang berjalan di atas muka bumi ramai, tapi yang berjalan dengan beradab di atas muka bumi hanya orang-orang beriman yang mahu mengamalkan adab Nabi. Kalau tidak, tak ada beza. Faham dong? Di antaranya diingatkan kalau kamu duduk, hendaklah kamu menjaga aurat. Jangan duduk yang boleh nampak aurat. Kadang-kadang orang duduk kalau pakai kain plekat, mungkin diangkat dia punya kain plekat, atau duduk tidak senonoh. Walihada digalakkan kepada pelajar juga memakai sirwal panjang walaupun memakai kain plekat. Hatta dalam keadaan tidur pun juga. Ada membab al-ihtiyat, berhati-hati. Pada masa yang sama juga ketika duduk pun juga, walaupun dah memakai serwal pun, hendaklah duduk dengan cara duduk yang sopan. Jangan sekali-kali duduk di hadapan orang kakinya dihujurkan ke depan macam tu. Atau kita angkat kaki kita macam ni sementara sebelah kiri kita ada orang. Kita tampakkan kepada telapak kaki di hadapan orang macam tu. Atau menghulurkan kaki ke arah kiblat. Faham tu? Ini bahagian daripada adab yang perlu untuk dijaga sebagai menghormati orang yang lebih tua atau orang yang ada sebelah, dan juga termasuk menghormati arah al-qiblah. Dan apatah lagi kalau duduk dalam keadaan berzikir, hendaklah dalam keadaan yang sopan. Faham tu? Wajib mustaqbal. Dan hati-hati juga kamu daripada suka banyak menggaruk. Termasuk daripada menggaruk ini, baik itu menggaruk kepala ke, atau sikit-sikit garuk, kan? Atau tangan ke, atau maaf cakap masukkan jari-jari ke lubang hidung, ataupun masuk jari-jari ke mulut untuk ambil sesuatu pada mulut. In case ada hal-hal yang perlu untuk dilakukan demikian karena tak selesa, maka tutup macam ni. Masukkan sesuatu di sini. Nak ambillah sesuatu. Kalau ada sesuatu yang mengganjal di mulutnya atau di hidungnya, kalau tak selesa, jangan sampai depan orang buat macam tu, tak sopan. Faham tu? Walihada kalau bersin
tunduk ke bawah macam ni, jangan bersin depan orang. Faham tu? Bila boleh untuk menahan at-tatha'ub. Tatha'ub ini menguap. Dan juga bila boleh menahan menguap, tahan. Kalau tidak, maka tutuplah dengan batin al-kaf macam ni. Apa sebabnya yang ini jarang digunakan. Kalau kanan mungkin orang akan salaman, ya kan? Jadi tak sedap terkena mulut. Yang kiri jarang digunakan bagian sini. Kalau telapak tangan mungkin masih digunakan untuk beberapa hal yang lain. Yang bahagian zahir sini kurang digunakan. Pada bahagian itulah gunakan untuk menutup mulut. Lebih-lebih lagi depan orang. Kalau tak ada orang macam mana? Sama juga. Adab ini dilakukan bukan karena depan orang saja. Hatta bersendirian pun juga perlu untuk dijaga adab-adab yang sedemikian. Dan juga tidak digalakkan untuk memperkeras sendawa habis makan. Faham tu? Bila kecuali sudah tak dapat untuk dikawal. Kalaupun terlepas bagi tahu kepada orang sekitar, wal'afu, minta maaf. Lebih kurang macam tu. Apa sebabnya? Disebabkan hal yang mungkin kalau didengar oleh orang lain kurang sopan. Jadi dengan begitu kita memohon maaf. Wa iyyaka wa kathratul dhahik, dan hati-hati kamu daripada banyak ketawa, karena banyak ketawa ini akan mematikan hati. Falyadhaku qalilan walyabku katsira. Falyadhaku qalilan walyabku katsira. Apa tu? Apa dalam Al-Quran? Yumitu alladzi adhaka wa abka. Dialah Allah yang membuat kamu ketawa, dan dialah juga yang membuat kamu menangis. Yani dalam hal ini Baginda bersabda, kalau kamu tahu apa yang aku tahu, kamu lebih banyak menangis dan kurang ketawa. Dalam hal ini manusia yang banyak ketawa dan kurang menangis adalah peringkat pengetahuannya atas dasar imannya atas apa yang akan dihadapi setelah kematian kurang. Apa sebabnya? Ketawanya banyak, happy-nya banyak. Sementara yang akan dihadapan itu adalah pertanggungjawaban yang kita tak boleh jamin diri kita ini akan lepas di situ. Jadi seharusnya risau tu yang lebih banyak berbandingkan aman. Orang yang merasa aman di dunia tak aman di akhirat. Orang yang merasa tak aman di dunia, di akhirat dia akan aman. Apa sebabnya? Orang yang merasa tak aman di akhirat nanti, orang yang merasa tak aman ketika berada di dunia karena akan berhadapan dengan macam-macam, dia akan berhati-hati. Dia akan insaf, dia akan segera bertaubat, dia akan berbuat ketaatan, dia tak akan mudah berbuat maksiat. Apa sebabnya? Sebab akan ada pertanggungjawaban di hadapan. Dia tak merasa aman dengan apa yang dia buat, melainkan ada pertanggungjawaban. Dengan begitu dia akan berhati-hati. Faham dong? Contohnya, kalau kita sekarang ini sekarang dah agak longgar kan, ada PKP-B. Kalau PKP, mudah-mudahan tak ada lagi lah PKP ini. Kemudian kita rasa, jangan-jangan ada roadblock kat situ. Ya kan? Apa kita buat? Mungkin kita akan ambil surat kan. Kerisauan tu ada, jadi banyak yang digunakan untuk berhati-hati. Ambil surat supaya tak kena apa-apa, kena saman. Atau mungkin at least paling tidak cari jalan lain. Sebab apa? Dia takut. Faham dong? Jadi yang ada kerisauan dia akan selamat. Yang tak risau ni yang problem. Qal man aminani fid dunya akhaftuhu yaumil qiyamah fil hadis. Siapa yang merasa aman daripada aku di dunia, aku takutkan ia di akhirat. Yang takut padaku di dunia, aku amankan ia di akhirat. Faham dong? Ada beberapa perkara yang terkait dengan penjagaan kepada anggota badan. Akan dijelaskan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad kemudian tentang adabun naum. Adab-adab tidur. Ya subhanallah, diajarkan oleh Imam
diuraikan oleh Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad daripada hadis-hadis baginda Rasulullah hatta dalam tidur pun, sehingga orang tidur pun dapat pahala. Tak berbuat apa-apa, dia tidur dapat pahala. Apa sebabnya? Tidurnya beradab. Bukan hanya makan ketika kenduri kahwin, dia ada makan beradab. Ada tidur beradab, ada duduk beradab, ada bercakap beradab, semuanya perlu adab. Idza aradta salamah ta'addab. Kalau kamu mahu selamat, beradablah kamu. Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah mengajarkan adab kepada aku dan sebaik-baik adab telah diajarkan oleh Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita adab yang tinggi. Allahumma hdina li ahsanil akhlaq fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anna sayyi'aha fa innahu la yasrifu anna sayyi'aha illa anta. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Insyid. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. أشرق البدر علينا واختفى بدر التمام. أشرق البدر علينا واختفى بدر التمام. مثل حسنه ما رأينا في العراقين وشام. مثل حسنه ما رأينا في العراقين وشام. رب فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام. رب فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام. واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام. واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام. وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام. وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام. والحمد لله رب العالمين. أحسن الله إليك، بارك الله فيكم. الفاتحة لسيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله وأهل بيته وأصحابه زوجه ذريته ما تنسون وبتنا وسلم عبد الله بن الحداد وسلم كريم أن الله يا رب الجهد من جنة فنم صلى الله عليه وسلم في الدنيا والدنيا والآخرة
الله يرزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا، ونعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشى، من نفس لا تشبع، من دعوة لا يستجب لها. الله سبحانه وتعالى يبارك لنا فيما بقي من رجب وشعبان، بلغنا رمضان وإننا الصيام والقيام تلاوة القرآن وافد من الآثام يا عزيز يا علام يا أرحم الراحمين. واجعل هذا العام عام المبارك علينا وعلى المسلمين، وارفع عنا وعن المسلمين الأمراض والأسقام والوباء والفتن ما ظهر منها ما بطن يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. على هذا المسلم من آخر دينا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلينا نقص صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القتر أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما. القي يا علماء نحظى بالخير نكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون. وفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا. في للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك ممن يسار في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، وجل بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا، وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فاتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا، لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نهضى، بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول، بالمصطفى الرسول نهضى. آله وصحبه عدادة السحب، والحمد للإله والتناهي حمدا كثيرا دائما هبت النسائم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين بالعالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه رضا نفسه. Masya Allah. Selalunya kita nampak dekat screen saja. Sekarang nampak bercahaya semua. Alhamdulillah. InsyaAllah selalu rauhah dalam keadaan bersemuka macam lebih barakah. InsyaAllah ya Rabbi fi khair wa afiyah. Kita coba awalkan selesai rauhah ini kalau boleh pukul 6 sudah siap. Kalau salat asar pukul 5 dengan zikir, InsyaAllah pukul 6 boleh siap InsyaAllah, supaya antum ada masa juga untuk persiapan. Maghrib pun pukul berapa? Pukul 7.30 ya, 7.30. So ada masa 1 jam lebih untuk nak persiapan atau nak main bola sepak ya kan. Ada futsal di atas. Jam berapa selalunya? Boleh main sama saya. Champion juga saya. Barakallahu fiik. Kita usahakan insyaallah kalau ada ke lapangan saya terus datang sini. Kalau tidak melalui online insyaallah fi khair wa afiyah. Barakallahu fiikum.